Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'. Terima kasih Yang Maha Berhormat Tun Sri Menteri Besar, seluruh pimpinan dan rakyat negeri Terengganu yang sentiasa bersama dalam merealisasikan Terengganu maju berkat sejahtera. Tema yang dipilih kali ini merakyatkan sejahtera untuk menggambarkan usaha yang dilakukan oleh kerajaan negeri bagi membantu rakyat agar hidup penuh kesejahteraan setelah berhadapan dengan situasi PKP COVID-19 yang sangat mencabar dan memberi kesan khususnya dalam seluruh aspek, dalam kesan pada mental, kesan pada ekonomi, kesan pada sosial, kesan juga pada seluruh aktiviti dakwah dan keagamaan. Alhamdulillah, kerajaan negeri sebagaimana Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar Umum untuk memastikan rakyat negeri Terengganu ini dekat dengan agama, peruntukan-peruntukan khusus kepada mereka-mereka yang berperanan besar dalam menggerakkan aktiviti agama seperti Iman, Bilal, khususnya mubalir-mubalir yang kebanyakannya memiliki ijazah yang lebih baik, CJ-CJ yang lebih baik. Kita berdoa kerajaan negeri telah memperuntukkan one-offs untuk menggembirakan hati mereka sebanyak RM150. Juga kerajaan negeri berusaha bersungguh-sungguh untuk membendung dan menyelesaikan, membendung ataupun mengurangkan, menyelesaikan payah, mengurangkan isu penagihan dadah. Maka diperuntukkan untuk pusat pemulihan penagih dadah holistik lebih besar daripada tahun lepas. Tahun ini 1.8 juta diperuntukkan dan insya-Allah dengan peruntukan itu dapat memberikan keluasan dan dapat menerima peserta-peserta yang lebih banyak. Yang ketiganya, kita sedar ramai di kalangan rakyat negeri Terengganu kadang-kadang tertinggal ataupun tidak mendapat maklumat lengkap dan sepenuhnya tentang kerajaan negeri, tawaran-tawaran tentang kerajaan negeri dan apa sahaja isu yang berkaitan termasuk aduan. Maka kerajaan negeri memperuntukkan dengan jumlah yang agak besar, 1.3 juta untuk karnival penerangan yang kita akan turun ke kawasan-kawasan tertentu, ke daerah-daerah tertentu untuk memberikan maklumat tentang kerajaan dan juga mereka boleh menyampaikan apa-apa sahaja aduan mereka tentang kerajaan. Yang kedua, untuk merapatkan rakyat dengan maklumat-maklumat kerajaan, kita wujudkan sahabat UPDI agar mereka bila jadi sahabat kita, mereka akan dapat maklumat yang cepat, yang tepat, yang betul dan nak mengelak daripada segala fitnah-fitnah kekeliruan dan fitnah-fitnah propaganda akhir ini. Jadi itulah sebahagian daripada peruntukan yang agak besar. Walaupun peruntukan pembangunan lebih besar, tetapi saya harap insya-Allah peruntukan-peruntukan yang disediakan oleh kerajaan di samping program-program mendekati anak muda termasuk pelaksanaan modul Itqan Insani yang telah kita jayakan sebelum ini, modulnya lengkap, peruntukan RM300,000, kali ini diperuntukkan RM1 juta khusus untuk kita laksanakan modul ini kepada 10 segmen yang telah ditetapkan oleh modul kita. Dan kita harap insya-Allah sentuhan pertama akan dirasai oleh
rakyat negeri Terengganu daripada B40, Boroh, daripada LGBT, remaja, mahasiswa, apa dia, pegawai-pegawai kerajaan dan seluruh yang terlibat ini insya-Allah akan dapat merasai daripada pembangunan insan yang hendak dibentuk, yang akhirnya rakyat negeri Terengganu menjadi rakyat yang penuh dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ucap terima kasih kepada Yang Maha Berhormat Datuk Seri kecanaannya untuk membangunkan insan ini dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah, dan saya harap rakyat negeri Terengganu mesti memberikan sokongan dan kerjasama komitmen terhadap menjayakan program-program ini insya-Allah. Ucap terima kasih semua. Terengganu maju berkat sejahtera insya-Allah.